Ralih ke sukan. 33 pingat emas menjadi sasaran kontingen Malaysia ke sukan para ASEAN APG 2023 di Phnom Penh, Kemboja yang akan bermula pada 3 Jun ini. Kontingen negara dibarisi 144 atlet dengan 43% atlet muda membuat penampilan sulung. Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM, Datuk Seri Megadi Syahriman berkata, sasaran penuh pada edisi kali ini adalah 33 pingat emas, 51 perak dan 58 gangsa. Saya rasa kalau dalam bahasa putih, not the problem insyaAllah. I think it's very fair. Kami dan juga Persatuan Kebangsaan dan juga MSN, we all believe that this is yang terbaik. Kalau extra bonus, datanglah, ambil gambar banyak-banyak. Dalam 60% of the medal comes from athletics dengan swimming. So insyaAllah lubuk kita adalah swimming dengan athletics juga. Tapi tanpa kita tanpa kita lupakan atlet berpasukan pun juga akan insyaAllah akan boleh membawa medal kepada kita. Beliau turut optimis kontingen negara mampu menduduki 4 kedudukan teratas keseluruhan biarpun tanpa kehadiran 3 jagoh negara iaitu Datuk Muhammad Latif Romli, Ziad Zulkifli dan Chiah Lek Khaw. Beliau tetap yakin dengan kemampuan atlet-atlet muda. Kita bagi peluang juga yang lain, atlet baru, and we believe that they also can produce. So that is a chance that we want to give kepada atlet ni. Malaysia akan mengambil bahagian dalam 13 daripada 14 jenis sukan yang dipertandingkan termasuk satu sukan demo iaitu sukan elektronik atau e-sukan.